Walk. Walk. Jog. Jog. Run. Run. Tiptoe. Tiptoe. Jump. Jump. Leap. Leap. Stand. Stand. Sit. Sit. Lean. Lean. Wave. Wave. Clap. Clap. Point. Point. Catch. Catch. Stretch. Stretch. Push. Push. Pull. Pull. Crawl. Crawl. Bend. Bend. Talk. Talk. Kiss. Kiss. Laugh. Laugh. Smile. Smile. Frown. Frown. Cry. Cry. Hit. Hit. Punch. Punch. Kick. Kick. Put down. Put down. March. March. Drop. Drop. Break. Break. Drag. Drag. Carry. Carry. Open. Open. Lie down. Lie down. Hold. Hold. Lift. Lift. Throw. Throw. Trip. Trip. Squat. Squat. Cartwheel. Cartwheel. Dive. Dive. Dance. Dance. Look. Look. Kneel. Kneel.